Temmy. Terima kena cek sikit. Yang halui. Tapi kalung. Terima kena cek sikit. Yang halui. Tapi kalung. Kita mati ke ni kan? Ya, gambar, gambar. Memang. Memang. Dia kalau Timmy makan nak orang selalu pula. Bintang. Tak apa, Timmy biar sini. Tak motor pun. Jadi silau. Tayu kan. Thank you.
bodoh sobek. Ah, kita takkan drag. Drag. Sebab tu nak ada. Letak je.